بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين قال رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا وحل العقدة من ألسنتنا يفقه قولنا اللهم رب يسر ولا تعسر ربي تم بالخير أما بعد Alhamdulillah kita rafakkan puji dan syukur kepada Allah Ta'ala di atas segala rahmat dan kurniaannya Pada pagi ini insya-Allah kita akan menyambung semula untuk tadabbur bagi surah An-Nisa uh, sambungan pada ayat yang ke 20 20 Berapa? Saya tanda sini je tapi tak ingat ayat berapa. 20 kan? Ha. 21 22 lah Yang sebelum ni baca je kan. so 20 eh. Okey, jadi saya baca untuk ayat 20 dan 21 eh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم وأخذن منكم ميثاقا غليظا صدق الله العظيم بمعنى daripada ayat 20 sehingga kepada ayat yang ke-21 Dan jika kamu ingin mengganti istrimu dengan isteri yang lain sedang kamu telah memberikan kepada seseorang di antara mereka harta yang banyak maka janganlah kamu mengambil kembali sedikit pun daripadanya Apakah kamu akan mengambilnya kembali dengan jalan tuduhan yang dusta dan dengan menanggung dosa yang nyata dan bagaimana kamu akan mengambilnya kembali padahal kamu telah bergaul satu sama lain sebagai suami dan isteri dan mereka isteri-isterimu telah mengambil perjanjian yang kuat yakni ikatan pernikahan daripada kamu itu adalah kenaan dengan uh, terjemahan ayat 20 dan ayat 21 yang kita baca. Ayat ni Allah Subhanahu Wa Taala menerangkan kepada kita tentang beberapa perkara. Yang pertama adalah larangan untuk mengambil semula mahar atau mas kahwin yang telah diberikan kepada si isteri. Uh, mananya dalam ayat ni Allah Taala melarang golongan para suami uh, dengan larangan yang keras dan juga haram kepada mana-mana suami apabila mereka berlaku uh, pergaduhan ataupun perselisihan ataupun yang boleh membawa kepada penceraian uh, maka Allah melarang kepada si suami untuk meminta balik bayaran semula daripada mahar ataupun mas kahwin aa, yang si suami berikan kepada si isteri. Mati itu tidak dibenarkan. Kenapa? Sebab di zaman jahiliah dulu apabila berlaku penceraian bila si isteri diceraikan, maka si isteri disuruh untuk membayar semula aa, jumlah mahar dan mas kahwin kepada si suami. Ha, itu menunjukkan era pada zaman jahiliah dia berlaku satu bentuk kezaliman lah ya. walhal dalam Islam mas kawin dan mahar itu di, adalah merupakan hak mutlak isteri kerana untuk menghalalkan si suami menyentuh isterinya jadi kalau si isteri itu sudah disentuh oleh suaminya kemudian dia nak menuntut mahar dan mas kawin balik tak boleh kecuali dia kena kembalikan isterinya jadi muda balik lah ha, kalau dia boleh buat lah kan I transform you I tukar you jadi macam muda-muda sebelum kahwin balik ha, kalau dia boleh buat tapi memang tidak bolehlah ya ha, maka disebabkan kerana itu Allah turunkan ayat ini Allah menghapuskan budaya dalam masyarakat Arab Jahiliyah yang mana si suami ada hak untuk makan daripada harta mas kahwin si isteri dan memiliki hak untuk menuntut balik bayaran mas kahwin dan mahar daripada si isteri. Jadi tak boleh. Ya, Islam mengharamkannya secara mutlak. Tidak boleh sama sekali. Sama ada boleh membawa kepada penceraian ataupun pergaduhan semata-mata tidak boleh si suami menuntut balik atau memakan melainkan dengan redha dan juga izin isterinya. Ya. Ha, ini menunjukkan dalam ayat ini Allah mengangkat Uh, kehormatan kedudukan harta si isteri ataupun pemilikan si isteri. Ah uh, maknanya dalam Islam mana-mana harta yang si isteri miliki dengan jalan apa cara sekalipun sama ada dia mewarisi harta tu dengan secara pusaka daripada keluarga dia ataupun dia perolehi kekayaan itu alam melalui hibah, pemberian kepadanya ataupun melalui kerjayanya makna hasil pendapatannya ataupun melalui mahar atau melalui nafkah ya, atau simpanannya ini semua harta yang tidak boleh disentuh sama sekali oleh si suami tak boleh ya kalau dia nak juga dan isinya tidak redha maka dia menjadi hutang dia menjadi hutang ke atas si suami Melainkan si isteri itu redha lah ya, Kalau dia kata boleh saya redha Awak boleh makan sekali aa, Maka boleh Sebab Islam meletakkan harta wanita atau si isteri ini Tidak boleh dimakan atau disentuh oleh suami Sama tarafnya dengan memakan harta anak yatim Ya, memakan harta anak yatim Sebab tu bila Allah bercerita tentang aa, Larangan menyentuh harta anak yatim Lepas tu Allah bercerita kepada kita Larangan menyentuh harta si isteri nah, Kerana Allah nak menyatakan bahawasanya Kedudukan dari sudut uh, da, Persamaannya ada Kerana anak yatim ni dia tidak ada bapa untuk menanggungnya Tapi kalau si isteri ni Kalau dia diceraikan Dia tidak ada suami untuk menafkahinya nah, Maka disebabkan olehkan itu ah uh, hak uh, kedudukan harta bagi seorang isteri itu dipelihara oleh Allah Swt. taala. Penting. Kan? nanti ni tiba-tiba. Duduk. Ha, duduk senilah. Duduk sini. Duduk. Balik ke sana. Nah. Duduk. Duduk dekat nak. Duduk dekat nak. Okey baik uh, Kemudian Kita lihat yang kedua uh, Yang kedua pada ayat yang ke-20 Pada ayat yang ke-20 ini juga Allah subhanahu wa ta'ala menerangkan uh, Berkenaan dengan Hukum larangan untuk seseorang itu Mengambil daripada Selain daripada maskawin ataupun mahar larangan itu juga adalah larangan dari sudut larangan dari sudut uh, mengambil nafkah ya mengambil nafkah ataupun mutaah yang diberikan kepada si isteri ha, cuma ayat ni pada asalnya dia sebut tentang mahar lah tapi termasuk daripada mahar itu adalah nafkah dan juga uh, mutaah Muta'ah ni pemberian yang suami beri kepada isteri uh, setelah menceraikannya. Uh, tapi jaranglah mana-mana uh, suami yang memberikan muta'ah kepada si istrinya selepas daripada penceraian. Ya, uh, Selepas daripada penceraian. Baik. Uh, muta'ah ni macam misalnya kalau berlaku cerai, kemudian nafkah tu kena bagi kepada anak. Tapi muta'ah ni macam kita panggil uh, Pemberian sebagai penghargaan uh, Yang Allah Ta'ala sebut dalam Quran Wa mati'uhunna al musi'i qadaruh Kamu berikanlah kepada isi-isi kamu itu uh, Muta'ah ni iaitu satu hadiah ya, yeah, Untuk mereka miliki kerana atas jasa mereka sebelum itu Ya yeah. sama ada beri itu kerana bercerai atau kerana suami itu nak menikahi isi lain Sebab itu dalam ayat ini sebut Jika kamu hendak menukarkan isi kamu dengan isi lain Maksudnya kamu nak ceraikan dia nak kahwin lain So isi pertama tu kamu kena berikan padanya muta'ah Tapi dalam uh, ayat ke-20 ni uh, Ulama' Nusantara yeah. Ulama' Nusantara menjadikan apa ni dalil daripada dalil daripada ayat 20 ni untuk mengatakan uh, hujah kepada harta sepencarian harta sepencarian nah. tapi tak boleh buka suara kau aku ambil nak ni duduk sana ni duduk sana harta sepencarian ya. sebab Allah Ta'ala sebut kintaran maknanya kalau kamu nak ceraikan isi kamu kamu nak mengahwini isi yang lain hendaklah kamu memberikan kepadanya kintar kintar ni uh, satu bekas emas yang banyak ha, kalau dalam konteks dulu pemberian bekas kintar ni dia macam satu bakul bakul yang orang Arab guna dulu untuk bawa tepung tu ha, dalam tu penuh gelang-gelang rantai-rantai emas ha, ha, kena buat macam tu lah kan apa dia? Ha, yelah. Kalau ka, j, jangan terkejut lah kalau kadang, kadang nanti datang ni, abang bawa gedung mas. Ha. ha. Yang tu isyarat lah tu. Ha, isyarat lah ya. <laughs> Tinggal lulus kalanya lah. Boleh? <laughs> Boleh? Ha nilainya hakim akan tetapkan mengikut kepada kemampuan suami dan persetujuan suami. Contoh hakim tengok gaji dia banyak mana, harta dia banyak mana, so hakim akan minta dia bayar banyak ni tapi dia boleh buat rayuan lah Contoh dia kata saya nak merayu supaya kurang sikit pada ni. Ha, boleh lah. Ha? Ha. Tindakan tu Isi tu kena fight lah Tuntut kalau isi tu pun macam malah dia mengalah Tak adalah tindakan ha, Kalau mahkamah memang ada tindakan Tapi dia ada perintah Perintah je Kecuali dalam enactment Ada dibuat uh, Kalau gagal untuk Membayar muta'ah ataupun nafkah Boleh dikenakan penjara ke Atau apa Tapi setakat yang saya tahu tak adalah ha, Tak ada dia cuma ada ya. Yeah. Hukum dia hanya berdosa saja. Ha, dalam Islam dia tak ada meletakkan satu uh, ketetapan di segi hukum jinayah tak ada. Ha, tapi dia berdosa lah. Ha, dia berdosa. Eh, nafkah tu wajib. Ha, cuma yang mutaah tu sunat lah. Ha, mutaah tu sunat. Ah, sunat ha. Maknanya kalau suami tu bagi itu menunjukkan dia ni dia tahulah menghargai isi dia walaupun dia nak lepaskan isi dia tapi dia dihargailah isi dia dia tidaklah lepas kosong itu ya walaupun benda tu tak diwajibkan ya tetapi ada pandangan ulama yang mewajibkan ada cuma dalam mazhab syafi'i dia tak wajibkan cuma dia kata digalakkan মানে sesuatu perkara yang dituntut ha, dituntut tapi biasanya yang dituntut ni lah orang tak nak buat kan ha, macam kahwin lebih daripada seorang tu pun dituntut itu sunat je tapi dia buat pula yang muta'ah ni dituntut tak buat hmm. <laughs> so selektif sikit lah like Ah ha, yalah. Ni lah. Yeah, nah. Hmm. Sensitif ni. Okey. Sebab tu Allah kata kalau kamu mengambilnya buhtanan wa ithman mubina, maknanya kamu telah melakukan satu dosa yang besar. Maknanya kalau suami makan harta isinya dan isinya tidak redha, dosa besar. Dia bukan dosa kecil. Ya, macam saya kata tadilah ulama kata dia seperti memakan harta anak yatim. Nah, dosanya adalah dosa yang besar. Ya. Jadi dia kena minta halal lah Ha, ataupun dia uh, bayar balik lah Dia jadi hutang kat situ Ya yeah. Ok baik Kemudian pada ayat ini juga Kita lihat Eh sorry Ayat yang berikutnya Ayat 21 Pada ayat 21 Allah Ta'ala menyebutkan uh, Larangan untuk Seseorang itu Membuka keaiban pasangannya setelah mana mereka mengetahui keaiban antara satu dengan yang lain perkataan afdha afdha dalam bahasa arab iaitu ifdha ini menunjukkan kepada kita berkenaan dengan larangan ifdha ifdha ni ada beberapa maksud satu ifdha itu maksudnya adalah uh, hubungan ya hubungan suami isteri ini hubungan kelamin lah iaitu dimaknakan ifdha yang kedua ifdha itu maknanya adalah mengenai dengan rahsia-rahsia dan keaiban pasangan rahsia-rahsia dan keaiban pasangan Okay. Okey, maka berdasarkan kepada ayat ni Allah Taala sebut tak boleh suami itu ambil daripada harta si isteri itu kerana telah berlaku ifdha. Ifdha ni yang pertama kita sebut tadi maknanya hubungan lah Hubungan antara suami isteri itu. Maknanya dekat sini antara sebab kenapa Allah mengharamkan suami ambil balik mahar kerana dia dah menyetubuhi isterinya. Ha tu sebabnya lah tak boleh dah lah yang keduanya uh, di sini juga menunjukkan pada kita larangan untuk seseorang itu ifda ni maknanya ifsyak, maknanya membuka iaitu mereka menceritakan berkenaan dengan perkara-perkara yang sulit tak boleh sebab tu dalam hadis Nabi SAW yang dibawakan di sini uh, disebutkan dengan mafunya tidak ada sesuatu perbuatan yang paling dilaknat dan dibenci oleh Allah melainkan rajulun yufdi imra'atahu wa imra'atun yufdi zaujahu iaitu seorang uh, suami yang menceritakan hubungan dengan isterinya dan isteri yang menceritakan hubungan dengan dengan suaminya ha ini adalah merupakan uh, Perkara yang paling dibenci oleh Allah Ta'ala Walaupun dia cerita Dalam bentuk gurawan ha, Ni biasa orang-orang muda lah ni Kan ha, Jadi benda-benda yang macam ni ha, Walaupun sesama mereka Sesama kawan-kawan mereka Kadang-kadang mereka tak boleh Jadikan benda ni sebagai benda gurawan Ataupun benda-benda biasa Ya benda-benda Yang boleh dibawa Cerita ya tidak boleh Ya kerana benda ini Allah benci ya itu satu perkara yang disebutkan apatah lagi kalau seseorang itu memiliki isteri-isteri uh, atau dia berpoligami misalnya lalu dicerita pada isteri dia yang lain ha, ini pun tidak boleh sama ada dicerita pada orang luar ataupun dicerita kepada pasangan di kalangan isinya ha, contoh kalau dia pergi kepada isteri yang lain dicerita macam mana isi Uh, yang sebelumnya itu melayaninya dan seumpama dengannya ha, maka itu okey yang kedua maksud ifdoh itu adalah iaitu menceritakan keaiban pasangan bukan berkaitan dengan hubungan tapi menceritakan keaiban ni perangai ya, maksudnya cerita perangai suami dia macam mana yakni cerita perangai isteri dia macam mana ya okey dalam Islam boleh tak buat macam tu sebab kadang-kadang kan kita cerita kan. Lagi satu, uh, ada hadis siapa belajar ada belajar kitab Syama'il. Ada kan? dalam salah satu uh, hadis dalam kitab Syama'il Muhammadiyah ada yang satu bab tu yang mana uh, Aisyah dia duduk dengan radhiyallahu anha dia duduk dengan para isi sahabat yang lain. Lalu isi sahabat yang lain cerita pasal suami dia. Ada hadisnya. Yang ni kata suami saya seperti seekor kucing Dia buat perumpamaan lah Kucing ni ha, mak katakan perangai kucing jenis manja lah lah kan ha, Tapi dia tak kata lah lebih-lebih ha, Yang ni pula kata macam harimau bintang Yang ni pula kata macam tu Jadi bila Nabi SAW pulang ke rumah Maka Nabi tanya kepada Aisyah Apa yang mereka datang pada kamu Aisyah pun ceritalah Lepas cerita Nabi tanya kepada Aisyah Perumpamaan aku dengan kamu ni apa? Yang lain semua dah kata dah Macam ni lah, macam tu lah Ada macam ni Kalau saya ni macam apa? Maknanya kalau benda tu dilarang Nasa Nabi akan Tegur Aisyah eh, Jangan duk dengar lah mereka ni cakap apa Kan? Mereka komplain, komen apa Jangan So seolah-olah benda itu dibenarkan tapi ada juga riwayat yang baginda Nabi SAW melarangnya. Ha, maka kat situlah para ulama uh, berbincang. Dari sudut, maknanya ada sudut yang dilarang, ada sudut yang dibenarkan. Baik. Kalau, jadi pendapat ulama kata, yang mereka pergi lapor kepada Aisyah itu kerana Aisyah radhiyallahu anha adalah merupakan seorang yang menjadi tempat rujuk sebab apa-apa hukum berkenaan dengan wanita hukum hal ehwal wanita perihal wanita mereka akan rujuk Sayyidatina Aisyah dan Sayyidatina Aisyah akan rujuk Nabi SAW ha, maka sebab itu kalau seorang isteri dia pergi cerita kepada orang yang boleh untuk dirujuk untuk mendapatkan nasihat boleh suami saya ni tak tahulah dia semua okey semayang malah macam mana saya nak bagi dia rajin semayang boleh lah ha, dengan syarat kita cerita itu kepada orang yang menjadi ahli rujuk ha, untuk kita dapatkan khidmat nasihat boleh tapi kalau kita pergi cerita dalam facebook pergi cerita buat live dalam tiktok yang ni tak boleh lah ini dia termasuk dalam bab ifsha itu tadi ya, yang Nabi larang ya Ha, kalau dia cerita kat kawan-kawan dia hmm, suami ai pun sama ya. Ha, dia duduk sembang sama dia, ya. duk kutuk kawan ni, kutuk kawan ni, kawan ni, kawan ni kutuk tu. <laughs> ha, dia, kutuk sama kutuk lah kan. Ha, uh, ya. Yeah. Nah, dia kalau dalam bab yang seperti itu, uh, yang ni tak dibenarkan oleh oleh para ulama. Melainkan kalau kita uh, bercerita itu adalah kerana kita nak mendapatkan niat kita tu kerana nak mendapatkan nasihat kalau sekadar nak bagi topik syok sikit nak bercakap pasal tak tahu apa dah nak bercakap semua orang kita dah cerita dah hak jiran depan rumah cerita dah sebelum nak cakap ni depan rumah cover dah cover dah hak tepi cover dah semalam hak belakang kemarin dulu hak -ha. semua dia cover dah hak kawan kaki maka kawan semua dia cerita habis ni satu lagi kita belum cakap siapa dia suami kita jom ha, Yang tu tak boleh lah <laughs> Kalau memang dia niat itu bukan untuk uh, untuk kebaikan Maka itu tak dibenarkan lah ya? ha. Dan uh, dia sebenarnya dia masuk dalam umpatan Tapi umpatan ni siapa-siapa pun tak boleh Cuma dia masuk dalam kategori ifdok tu Bila dia ceritakan aib Yang uh, membabitkan kehidupan dia dengan suami dia Ha, sebab tu dia kena beza Mengumpat pasangan dengan ifdok pasangan ni dia berbeza Kalau mengumpat seperti kita kata tentang pasangan kita Berkenaan dengan perkara yang bukan berkaitan dengan harumah tangga Macam kita kata berkaitan dengan uh, dia tu uh, Kita cerita pasal kehidupan dia lah kerja dia ke Kita cerita pasal Uh, yang bukan berkaitan dengan rumah tangga tapi kalau kita cerita dengan rumah tangga macam kita kata dia ni tak adil ni salahnya lah uh, tapi kalau benda tu kezaliman kepada dia dia boleh cerita kerana Allah sebut dalam Quran la yuhibbullahu aljahra bisu'i minal qaul illa man Allah tidak suka kata-kata yang diceritakan yang tidak baik kecuali bagi orang yang dizalimi Ha, kecuali orang yang Dizalimi Jadi kalau kawan kita cerita kat kita Dia tak dikira sebagai Ifda Kalau dia dizalimi <coughs> Yang jadi dosanya Kita pergi cerita pula Kat Kawan kita pula Dia cerita kat kita tak apalah Sebab dia dizalimi Kita tak kena zalim apa pun Eh tak ada topik ni Ayah dia cerita baru yang dia bukan kawan kepada kawan kita Kita kawan dia Kita cerita Yang tu tak boleh itu tak dibenarkan Sebaliknya kita Kena tanya Mungkin kita kena cerita dekat orang yang ahli Yang sepatutnya macam mana nak selamatkan Kawan kita ah, Yang tu boleh Supaya nak dapatkan pandangan Dan pandangan tu kita boleh uh, Sharekan kepada dia ha, ah, Yang tu dibenarkan oleh Oleh agama Ya yeah? <coughs> so dia ada rangkaian-rangkaian ni lah <coughs> baik Okey kemudian Allah Taala sebut wa akhadna minkum mithaqan ghalidha Allah kata kerana kamu di antara suami dan isteri itu dahulunya telah diikat dengan ikatan yang utuh ya misalkan ghalidha ikatan perjanjian yang kuat apa maksud ikatan di situ ikatan dekat sini adalah memberi kepada maksud akad akad perkahwinan Ya. Maknanya dekat sini menunjukkan kepada kita Allah memperingatkan bahawasanya akad perkahwinan tu adalah satu ikatan yang amat kuat. Maknanya satu ikatan yang berat tanggungjawab dan juga bebanannya. Sebab itulah ulama kata dalam semua ikatan dalam kehidupan kita ada empat ikatan yang paling berat sekali di hari akhirat. Ikatan ni, simpulan ni kita kena bawa di hadapan Allah dan dia adalah antara simpulan dan ikatan yang paling sulit. Yang pertama adalah ikatan akidah. Ini iman lah. Sebab tu dinamakan akidah daripada perkataan uqdah, ikatan. Benda yang paling berat kita nak jaga iman. Ini hubungan kita dengan Allah nak mati dalam keadaan beriman nak yakin pada Allah nak buat amalan pun kena ada iman juga iman tu datang daripada ikatan akidah tadilah keyakinan tadi tu yang kedua daripada ikatan tersebut adalah merupakan ikatan silaturahim silaturahim ini membabitkan dengan ibu bapa kita membabitkan dengan adik beradik kita dan juga membabitkan dengan keluarga kita yang ha, ini pun ikatan yang berat yang Allah Ta'ala akan tanya ha, sehingga kan Nabi bersabda tidak akan masuk syurga orang yang memutuskan silaturahim ha, bahkan adalah hadis menyatakan Nabi bersabda bila kita nak menyeberangi titian sirat Allah masa itulah akan datangnya dua amalan Amalan lain tak datang masa tu Kecuali dua amalan sahaja Amalan solat bersama tu Dia dah tolong kita Masa kita duduk kat masyar Masa kita tengah kena hisap Nak bagi cepat hisap Masa kita nak kena timbang Nak bagi berat timbangan Tapi masa dah sampai di sirat Semua amalan ni Dah tak datang lah Sebab dia kata kami tolong lah Kecuali dua amalan yang pertama adalah amalan menghubungkan silaturahim. Disebutkanlah hadis Muslim, masa orang tu nak menyeberangi sirat, amalan silaturahim akan duduk di sebelah kanannya. Nak melancarkan perjalanannya supaya kakinya tidak tergelincir. Supaya kakinya tidak tergelincir. Yang kedua adalah akhlaknya. Adalah akhlaknya. Ha, masa kita dok ingat amalan lain boleh selamat nak lepas lalu titian sirat ni datanglah akhlak-akhlak yang baik perkataan yang baik datang datang uh, yang akhlak kita dok pi ziarah orang dulu kan pergi ulang-alik pi tengok mak ayah kita walaupun jauh misalannya lah apa-apa sajalah nah, daripada nilai akhlak yang baik dia akan datang dia dok sebelah kiri kita maka bila setiap kali kita nak tergelincir dia akan tahan kaki itu untuk tetap balik di atas titian sirat sampailah ke penghujungnya sampailah ke penghujung titian itu ha baik okey kemudian ikatan yang ketiga ikatan yang ketiga adalah merupakan ikatan perkahwinan Ikatan perkahwinan ha, Sebab bila kita berkahwin Ikatannya menjadi berat Sebab apa? Kita bukan Bertanggungjawab kepada isi saja Tapi kepada ibu dan bapa mertua Pun dah jadi mak ayah kita dah Sebab dia mahram sampai mati Kan? Maknanya kalau bercerai pun Kita kena berbakti Ataupun kena Uh, menjaga silaturahim dengan mak ayah mentua. Macam ada satu orang ni uh, ada ada satu orang mak cik nilah dia cerita kat saya dia kata ustaz uh, bekas menantu saya dia selalu datang ziarah. Dia dah cerai lah dengan anak dia dah cerai dah. Anak dia pun dah kahwin lain, bekas menantu dia pun dah kahwin lain. Cuma yang bagusnya Dia suka kat menantu dia Dia tak dendam dengan menantu dia Walaupun dah bercerai dengan Tapi dia bercerai-cerai elok lah cerai cara elok lah uh, Dia datang ziarah lah Datang ziarah Raya pun mai So dia dengan berkaisi dia pun okey lah Sebab dia orang pun Dia bagi muntah macam Dia orang bincang elok-elok lah uh, Hanya sebab awalnya Kawin lama tak dapat anak Itu je isu dia Kan Elok lepas tu bercerai Masing-masing beli -masing anak pula Nak buat macam mana Allah uji macam tu kan <laughs> ha. Tapi dia orang datang raya sekali Tapi masalahnya Isi dia yang baru tu tak suka Tak suka nampak dia macam Cemburu ke tak tahulah Dia macam rapat dengan bekas isi dia Bukanlah rapat pegang tangan balik dah lah Tapi sembang-sembang tu Macam kenal lama lah Mana tak kenal lama Kawin dah lama dah dulu Kan? Okay. Ha. Tapi yang suami kawan tu okey. <laughs> isteri dia so, so dia tak bagi si suami dia pergi ziarah bapak mentua dia, dia tak bagi dia kata bapak Ayu you tak sayang macam bapak mentua you dulu ha, ok dia ada bapak mentua dia jugalah kan so banyak bapak mentua dia tu ha, so kita kena peringat juga kalau lagi lah, ramai suami tu kahwin lagi ramai bapak mak mentua dia lagi pening <laughs> banyak pula Eh kan? bapak mentua hat tu ni bapak. Satgi yang kita takut tak kita tukar pula. Assalamualaikum. bapak mentua ni pi panggil nama bapak mentua yang tu. Wah mau bergaduh pula Tadi <laughs> Okey. Bukan takat hubungan bapak mentua juga tapi adik-beradik dia dia dah jadi ipar dua kita. So banyaklah ikatan tanggungjawab tu. Ah sebab itulah dalam banyak-banyak ikatan ikatan yang syaitan diutus jabatan khas dia ada department khas dalam bab ni dipanggil syaitan mufarriq yang Allah sebut dalam Quran yufarriquna bainal mar'i wa zawjih dalam surah baqarah dia memang dia syaitan yang khusus tugas dia nak bagi bercerai sebab tu kadang-kadang kita tengok kahwin ni benda kecil ya kadang benda kecil tapi dia punya trigger marah tu wish sampai nak nak pukul sampai nak bercerai ha, nampak tu semua kerja syaitan lah. tapi kalau dengan kawan kita benda kecil ya Okey... relax lah bro kecil ya Okey... dengan bos ok <laughs> mai dengan pasangan dia kira KO ha, sebab memang syaitan tu dia ada satu kumpulan khas memang tujuan dia untuk meleraikan ha, hubungan ni sebab tu siapa yang boleh jaga dia istiqamah macam-macam fitnah ni akan datang Masa muda fitnah lain mai Kan Masa muda mungkin segak lagi ha, Fitnah Fitnah yang tu datang Yang ni kawan ni cemburu kawan ni Kawan ni cemburu kawan ni Kawan ni sangka buruk kawan ni Balik lewat pi makan dengan siapa Padahal dia kerja Kawan ni pula sangka buruk Ha tu Fitnah masa muda Mai tua fitnah lain pula Ha, fitnah lain dia tengok dia berkenan ke orang lain pula ha, dia dia mesti ada ujian tu sebab dia adalah amanah yang paling besar. Ya, apatah lagi kalau dah ada anak kan dan sebagainya jadi dia ujian yang lebih besar, ya. Baik, ikatan yang terakhir yang keempat yang disebutkan adalah ikatan yang berat uh, untuk dipikul oleh manusia pada hari akhirat itu adalah merupakan ikatan amanah dan tanggungjawab atau disebut ikatan kepimpinan. Maknanya bila kita menjadi ketua atau bila kita uh, menjadi pemimpin sama ada kita memimpin anak-anak, memimpin apa ni keluarga, memimpin negara maka itu adalah ikatan yang paling besar. Kenapa? Sebab kita diikat dengan ikatan orang-orang yang mengikuti kita, orang-orang uh, yang menjadi pengikut kepada kepada kita. Baik. Kemudian kita masuk kepada ayat yang berikutnya. Oh, yeah, baik. Kita sambung kepada ayat yang seterusnya, ayat ke-22 ya. Jadi kita berhenti sampai ayat 21. Kita sambung ayat 22. Kita baca ayat 22 sehingga ayat 23 ayat 22 sehingga ayat 23 nah A'udzu <Suluh> billahi <Suluh> minasy rajim Bismillahirrahmanirrahim ولا تنكحوا ما نكح اباؤكم من النساء الا ما قد سلف انه كان فاحشه ومقتا وساء سبيلا حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم امهاتكم اللاتي ارضعنكم واخواتكم من الرضاعه وَأُمَّهَاتُ نِسَائِكُمْ وَرَبَائِبُكُمُ اللَّاتِي فِي حُجُورِكُمْ مِنْ نِسَائِكُمْ اللَّاتِي دَخَلْتُمْ بِهِنَّ فان لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناه عليكم وحلائل ابنائكم الذين من اصلابكم وان تجمعوا بين الاختين الا ما قد سلف Inna Allah kan ghafur al-Rahimah. Sallallahu alaihi Kita lihat terjemahannya. Pada ayat 22 dan janganlah kamu menikahi perempuan-perempuan yang telah dinikahi oleh ayahmu kecuali kejadian masa yang telah lampau. Maknanya peristiwa pada zaman jahiliah. Sesungguhnya perbuatan itu sangat keji dan dibenci oleh Allah dan seburuk-buruk jalan yang dilalui oleh manusia. Ayat 23, diharamkan atas kamu menikahi ibu-ibumu, anak-anakmu yang perempuan, saudara-saudaramu yang perempuan, saudara-saudara ayahmu yang perempuan, saudara-saudara ibumu yang perempuan anak-anak perempuan dari saudara-saudaramu yang lelaki anak-anak perempuan dari saudara-saudaramu yang perempuan ibu-ibumu yang menyusui kamu saudara-saudara perempuanmu ses sesusuan ibu-ibu istrimu yakni ibu mertua anak-anak perempuan dari istrimu yakni anak tiri yang dalam pemeliharaanmu dari isi yang telah kamu campuri tetapi jika kamu belum campur dengan isimu itu dan sudah kamu menceraikannya maka tidak berdosa kamu menikahinya ha, menikahi siapa tu? menikahi anak tiri tadi dan diharamkan bagimu dan diharamkan bagimu yakni isi-isi anak kandungmu yakni menantu dan diharamkan mengumpulkan dalam pernikahan dua perempuan yang bersaudara kecuali yang telah terjadi pada masa yang lalu sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Okey baik. Jadi daripada ayat 22 hingga ayat 23 yang kita bacakan, ayat ini berkisar berkenaan dengan hubungan kerabat dan mahram. Ha, ayat ini cerita tentang pertalian hubungan sesama kerabat dan hubungan mahram. Ha dulu orang kita sebut muhrim. Muhrim tu salah, muhrim tu orang yang dalam keadaan ihram. Orang yang berada dalam keadaan pantang larang ihram. Tapi disebut mahram. Ya, mahram ni adalah orang yang haram untuk dinikahi. Ya, orang yang haram untuk dinikahi dan haram untuk disentuh disentuh tu bukan sentuh pegang maknanya untuk uh, berlaku hubungan lah itu diharamkan baik Okay, kita tengok pada ayat ke-22 Setelah Allah menceritakan hak-hak uh, wanita dan kelebihan dan kedudukan dan keistimewaan penjagaan agama terhadap pembelaan agama terhadap hak wanita Sekarang ni Allah sebut berkenaan dengan kehormatan wanita dari sudut maruah diri dia. Sebelum ni Allah sebut kedudukan wanita dari sudut haknya. Hak dari sudut hartanya, hak dari sudut kebebasannya, hak dari sudut pandangan dan fikirannya. Yang ni Allah sebut dari sudut maruah dirinya. Okey. Okey, yang pertama kita tengok ayat 22. Ayat ni Allah Ta'ala Menyatakan kepada kita Kenapa ayat ni turun ha, Kita tengok ada sebab nuzulnya Pada ayat 22 ni Ayat ini berkaitan dengan Hisan bin Abi Qais Seorang sahabat Nabi Hisan bin Abi Qais Dia telah berkahwin dengan Isteri ayahnya Ni sebelum turun ayat Quran lah Hukum larangan ni belum ada lagi lah ha, ni sebelum hukum tu berlaku bila ayah dia meninggal ayah dia ada isi muda ha, isi pertama ayah dia dah meninggal dapat dia dah tua sikit ayah dia kahwin lain ayah dia pula meninggal so dia nak jaga kebajikan mak dia isi ayah dia lah apa dia buat dia kahwin dengan isi ayah dia ha, ha, Mak tiri dia Dia kahwin dengan mak tiri dia Ya Yang bernama Kubaisyah binti Ma'an ha. Dia Hisan bin Abi Qais Dia kahwin dengan Kubaisyah Ya sama juga Aswad bin Khalaf menikahi isi ayahnya. Sama juga. Safwan bin Umayyah pun pernah menikahi isi ayahnya. Yang bernama Fakhitah binti Aswad. Ha. Banyaklah maksudnya orang-orang Arab dulu berkahwin dengan isteri ayahnya ini adalah satu benda yang biasa tapi mereka tak boleh kahwin dengan mak kandung mereka sendiri yang tu mereka tahu yang mereka boleh uh, mak tiri uh, mak tiri ya? Uh, dulu anak tiri boleh kahwin dengan ayah tiri walaupun dalam masa yang sama kahwin dengan mak dia uh, dia ambil dua package two in one saya terima nikah ni mak dan anaknya sekali <laughs> Dulu zaman jahiliah dulu lah kan? Sebelum Allah Ta'ala turunkan ayat-ayat Quran ni Begitu juga Ash'ad bin Sawar Dia kata Abu Qais meninggal dunia Ia termasuk kelompok sahabat ansar Isinya ditinggalkan Lalu ia berkata sesungguhnya saya telah menganggapmu sebagai anak Maksudnya hukum tak turun lagi ya? Bila anak dia nak kahwin dengan mak tiri dia Mak dia katalah tak nak, mak tak nak sebab mak dah anggap kamu ni Macam anak mak Walaupun mungkin umur kita Tak jauh beza Mak dah anggap kamu Eh tak boleh Senang juga ke mak Senang makan mak dia juga <laughs> ha. Hinggalah bila Dia pergi jumpa Nabi SAW Dia kata ya Rasulullah Ada tak ketetapan hukum Allah Mengenai hal ini ha. Lalu Allah turunkan Surah An-Nisa Pada ayat yang ke 22 Ya Ha, baik maknanya Allah Taala mengharamkan dan kita kena tahu agama yang membenarkan kahwin dengan sesama mahram ni ada dua agama satu agama majusi sebab tu kalau kita baca tentang ala lupalah pula nama dia uh, mak kepada namrud raja namrud atau namrud namrud ni dia kahwin dengan mak mak kandung dia mak dia lahirkan dia mak dia ni macam mana dia boleh mengaku dirinya tuhan disebabkan dia kata mak dia ni bersama dengan tuhan macam kononnya mak dia ni macam maryam lah macam maryam saya lupa nama mak dia uh, sebenarnya mak dia berzina dengan satu orang tapi sebab mak dia ni pemain suri orang tak masa tu mak dia ni ganti kepada kematian bapak dia dan dia belum kahwin dia masih muda lah lepas tu dia hamil mak dia pun tak tahu macam mana nak tutup aib dia dia kata dia hamil ni kerana dia bersama dengan Tuhan Cahaya Tuhan Cahaya telah bersama dengan dia dan bagi anak ni dekat dia ha, so bila dia lahirkan anak tu dia namakan anak dia Namruz ha, Namruz ni memberi maksud kepada uh, pantulan cahaya so bila Namruz ni dah besar dia nak jadikan sifat ketuhanan pada dirinya itu lebih hebat dia kahwin dengan mak dia sebab dia kata dia paksa dia nak kahwin dengan mak dia mak dia tak mau kahwin juga kerana dia kata sebab dia kecil kecil mak dia duduk kata dia ni anak Tuhan anak Tuhan dia kata mak pun mesti isteri Tuhan so dia nak bagi keturunan Tuhan ni sama dengan Tuhan je dia kahwin dengan mak dia ya ha. maka dia mendakwalah bahasanya keluarganya itu adalah keluarga Tuhan ha. jadi sebab itulah mereka daripada situlah bermulanya agama majusi ni adalah agama yang terawal yang membenarkan perkahwinan mahram Sesama mahram Lalu diikutilah oleh uh, Manusia dan agama-agama yang lain Antara agama yang Yang juga membenarkan Kahwin mahram ni adalah agama Yahudi Sebab tu kalau kita tengok Yahudi yang awal Mereka memang takkan berkahwin dengan orang luar Sebab mereka terlalu Resis Mereka takkan kahwin dengan bangsa luar Walaupun agama sama, dia pun tak mau kahwin. Ini kalau bukan Yahudi sekarang lah, yang Zionis sekarang ni, ada yang Afrika pun ada, Amerika pun ada, dia dah lain lah. Dia dah, dah berubah ni, kita kira yang betul-betul ortodok ni dulu. Dia hanya kahwin sama dia. Ha, sama keturunan dia. Ha, yeah? Tapi dalam agama syariat dulu dibenarkan. Tapi syariat Nabi SAW, benda tu dah tak dibenarkan. Yeah? Tak dibenarkan. Okay? Okey baik. Ha, dia berbeza dengan Nasrani. Nasrani dia tak bagi kahwin dekat-dekat. Dia suka kahwin jauh-jauh. Dia kata kalau kahwin dekat anak cacat. Kalau kahwin jauh. Anak sihat. Cerdik. Kan? Yeah. Tapi kalau kita tengok dah juga. Nabi SAW pun kahwin. Sepupu Nabi. Dekat-dekat jugalah. Tak adalah jauh. Tapi ada yang Nabi kahwin jauh. Mana Nabi kahwin dua-dua. Yang jauh pun ada. Yang dekat pun yang dekat pun ada ok ok kat sini yang pertama pengajaran yang kita ambil adalah iaitu kehormatan seorang ibu ha, antara Allah Ta'ala muliakan dalam surah An-Nisa ni adalah kehormatan seorang ibu walaupun dia adalah merupakan ibu tiri apatah lagi kalau dia adalah ibu kan kandung padahal kalau kita fikir logik ibu tiri ni bukan mak kita dia bukan mak kita, apa orang lain, orang luar. Ayah kita pergi kahwin dengan dia. Tiba-tiba dia haram dengan kita pula. Ah ha, kan pelik tu. Tapi sebab Allah nak meletakkan, nak mengangkat kedudukan ibu itu bagi seorang wanita. Bayangkan kalau ibu tiri pun haram untuk kita kahwin dengan dia, tak batal wuduk kita dengan dia. Dan dia dah jadi mahram kita. Ya, maknanya batas aurat dia dengan kita pun longgar lah melainkan beberapa uh, aurat yang dilarang antara pusat dan lutut tu ha, selain daripada itu uh, aurat mak tiri dengan mak kandung sama ya? ha, cuma dari segi baktinya dahulukan mak kandung lah tapi kalau mak kandung dah tak ada kena berbakti kepada mak tiri sebab mak tiri ni dia jatuh hukum seperti mak kandung, tapi kalau mak kandung ada, keutamaan pada mak kandung dulu. Kalau kita tak mampu nak bakti dua-dua, mak kandung dululah. Kalau mak kandung tak ada, dia tu jadi status macam mak kandung kita. Ah ha, bukan senang kita nak bakti pada mak tiri yang tak lahirkan kita, tak menyusukan kita, dia main time bapak kita kaya dah. Oh ha, lagi hati panas. Mak kita meninggal tu masa ayah kita tak kaya lagi. Duk makan si kaya ayah. Dia mai teh ayah kita ada anak pencin duit banyak. Ha, mana boleh seorang anak mesti ada rasa macam uh, ada jarak sikit lah. Mungkin ben, mak kita mak kita tu mungkin mak tiri kita tu ikhlas lah kahwin. Kadang kita punya persepsi tu. Sebab teringatkan mak kita ni. Eh, mak aku pun tak dapat rasa ni. Ui, oh, dia main-main syok dah Dapat duduk sofa Siap tidur baring eh. ha, Dia satu macam pun Kadang syaitan main bisik benda-benda macam tu Mak saya dulu tak dapat lah naik, naik, naik kereta semua nama binatang Kancil, rusa Mai dia ni nama naik kereta semua nama orang Mercedes Nama orang Honda Toyota semua nama orang Mak saya dulu semua nama binatang ha, Mana kan <laughs> mana mana kawan ni tak bengang kan? Ha, dia kadang-kadang dia satu macam tu lah mai. tapi Islam nak angkat kedudukan seorang ibu walaupun dia tu bukan ibu kamu tapi sebab bapa kamu dah berkahwin dengannya dan telah menyentuhnya maka dia telah menjadi ibu seperti ibu kandung kamu kamu kena berbakti pada dia ha, tu bukan senang ya yeah? Okay, baik kemudian yang kedua Antara bentuk kehormatan yang Allah bagi itu adalah larangan berkahwin dengannya. Kalau juga berlakukan larangan, ah kat sini Allah sebut yang kedua, seburuk-buruk zina itu adalah merupakan zina dengan mahram. Ha, itu adalah sebesar-besar dosa zina. Sebesar-besar dan sejijik-jijik dosa zina Alah dosa apabila seseorang itu berzina dengan mahramnya. Ha. Sebab apa? Dia merosakkan keturunan. Zina ni sendiri dah rosak keturunan lah. Kalau dia berzina dengan orang luar pun, keturunan tu dah rosak lah sebab tak ada bapa anak tu. Tapi kalau dengan mahram, lagi besar dosa dia. Sebab dia dah rosakkan keturunan sendiri. Bukan keturunan orang saja, keturunan dirinya sendiri. Ha. Jadi dia dah jadi caca merba dah. Ha, ya. Sebab tu Allah kata fahisyatan wa maqtan wa sa'asabila. Itu adalah seburuk-buruk uh, perkahwinan. Dan di sini kita tengok uh, pengajaran ketiga beberapa bentuk perkahwinan yang dilarang oleh syarak. Walaupun Allah kata orang Arab jahiliah dulu dia kahwin dengan mak tiri dia. Maknanya dia bagi mas kahwin, dia bagi mahar kat mak tiri dia, dia bagi nafkah, ada saksi Mana ikut cara macam cara Islam lah Tapi Allah tetap panggil dia zina Allah tak panggil dia pernikahan Maka sebab itu di sini Ulama' kata ada beberapa pernikahan Yang jatuh hukum zina Maksudnya tak boleh lah Dia bukan panggil nikah Dia panggil zina Yang pertama dalam Islam Disebut sebagai nikah kontrak Nikah yang berkontrak, maknanya bertempuh ha, ataupun juga disebut sebagai nikah mutaah ni tak boleh haram. Ha, sebab saya dah baca, saya dah beli buku Syiah dia kata Syiah membenarkan nikah mutaah ni hanya dengan sekali persutubuhan habis. Masa masa akad nikah tu saya terima nikah dengan sekali persetubuhan saja. Habis setubuh tu cerai. Dia jatuh talak khuluk macam kita lepas nikah baca talak khuluk kan. Kalau tinggal selama 4 bulan untuk turun, ha, dia jatuh terus. Mana lepas habis je ya? habis dah. Ah ha, tutup -tut -tut aurat semua. Sebab apa? Kita bukan suami isteri dah. Ha dia boleh dengan sekadar itu. Ya ha, tu dipanggil nikah kontrak atau nikah mutah ah. tu diharam dia pernah dibenarkan dalam agama dalam keadaan darurat Dia memang ada Nabi benarkan asal nikah ni tapi Nabi benarkan masa tu atas dasar darurat lepas tu Nabi SAW dah mansuhkan balik maknanya Nabi dah kata batal lah tak ada dah mutah ah tu sampai kiamat dah tak ada dah Ya, tidak ada. Nabi benarkan tu masa sahabat pergi perang. Jadi dulu pi perang lama tak balik. Bukan askar sekarang ni pun balik. Lah. Bukan tiap-tiap hari perang. Dulu rajin perang. Lama teringat kat isteri. Tak tahulah macam mana. Man, sampai sahabat ni sahabat pun ada nafsu juga. Dia kata Rasulullah. Boleh tak kami nak kasih diri kami? Kasih. Buang terus. Nak kasih boleh tak? Oh, Nabi kata tak boleh. Haram So masa tu ada wanita-wanita Yang bersama ikut Adalah wanita yang ikut Dalam perang tu ditugaskan wanita, wanita muda Yang ditukar masak, tukang rawat Kawinlah lah Sat Dalam tempoh perang Lepas tu habis ya? Dibenarkan Lepas tu tak boleh dah lah Masa tu saja. Ya Okay baik dia ada orang tanya saya dia orang lelaki orang perempuan ni dia tak sama orang perempuan minta maaf lah sensitif sikit benda ni orang perempuan kalau tak ada lelaki pun dia Okey relax kan orang lelaki dia lain <laughs> dia mesti kot tu juga dia fikir kan <laughs> sebab dia punya fitrah dia hormon dia macam tu lah kan sebab wanita hormon dia makin lama makin menurun kan yang ni kumpulan tua kumpulan naik ha. Sebab tu yang menariknya adalah hadis Nabi sebut Manusia yang Allah takkan pandang dia Takkan cakap dengan dia Takkan ampunkan dosa dia Ada tiga Ke akhirat Dia ni Allah boikot. Antaranya Nabi, Nabi sebut Syekhun Zanin Orang tua lelaki yang masih berzina kenapa Nabi tak cakap orang perempuan orang perempuan tua yang berzina pelik lah kan tua lah bukan monopause lah monostop <laughs> <laughs> memang pelik lah ajaib lah benda tu sebab tu Nabi tak kata macam tu Nabi kata orang tua lelaki sebab Nabi nak kata bahawasanya orang lelaki ni kalau dia tua pun nafsu dia masih ada dan dia kena kawal lah kena kawal lah dan dia kena sibukkan dirinya dengan benda lain dia sebenarnya yang jenis yang tak tentu hala tu jenis tak rancang amalan ini duduk saja Domain dam haji bagi bertengok perempuan tu dia berkenal pula ha, jenis macam tu kalau yang jenis sejak baca Quran sejak pergi kuliah sejak pergi buat dia isi dengan amalan dia tak dan pikir lah benda tu ha. Kan? Dia bila jenis tak tahu buat apa Duk tengok kan Ush, Keluar pula gambar kawan ni kawan ni ha. Yang tu habislah ha. Ya, Dia kira tu lah ha. Tu yang kita tengok Macam-macam pelik zaman sekarang ni Bapak apa uh, Rogol anak kandung lah Macam-macam lah Tok Wan pun ada Dengar pun jadi takut Macam percaya tak percaya Kan ha, Cucu Macam-macam lah eh. Okey. Mana ada ni? Lupa orang. Nah, ha, nikah kontrak. Yang kedua, yang disebutkan adalah merupakan nikah yang fasid. Nikah yang fasid. Nikah yang fasid ni maknanya nikah yang rosak kerana gugur padanya salah satu daripada syarat ha, seperti perkahwinan tak ada saksi perkahwinan tak ada wali ha. kawin-kawin saksi tak ada mana boleh walaupun wali ada ataupun kawin wali tak tahu saksi ada ha, tu satu hal ya termasuk juga kahwin yang fasik ni juga kahwin dalam tempoh iddah indah Ha, dan iddah ni ada dua Satu iddah zina Satu iddah Tidak zina Iddah perkahwinan Contoh isteri tu dah diceraikan Suami dia Dia dalam tempoh iddah lah Pergi cari dah boyfriend lama Tipu pula kawan tu Kata iddah air dah habis dah cepat-cepat lah kita menikah Kawin Dalam tempoh iddah ha, Maka dikira berzina lah Yeah. Uh, demikian juga pak apa ni yang apa tu jenis nak sorok hasil zina tu kan apa nama dia bukan pak pak sanggup tu laki tu yang ni dia tak sanggup tapi tak tahu isi dia uh, perempuan tu dah dah berzina dah mengandung sorry dah mengandung tapi yang bakal suami tak tahu dia pun kahwin cepat-cepat supaya nanti dia boleh claim anak tu anak suami dia uh, yang tu pun sama jugalah ya, ya. termasuklah uh, dalam mazhab syafi'i jika seseorang itu menyentuh istrinya ya menyentuh istrinya uh, setelah tamat tempoh iddah ni banyak orang jahil dia cerai si dia dia tak tahu ada iddah isi dia tiga kali suci kan Dah habis tempoh idah tu Dia tak rujuk Dalam tempoh idah tu Lepas tu dia bersama dengan isi dia Misalan ha, So itu pun sama juga Tak boleh Sebab kadang orang tak tahu berapa lama tempoh Idah tadi ha, Dia tahu isi dia nama iddah... ha, Itu yang dia tahu Tempoh idah dia tak tahu ha, Sebab tempoh idah yang masih ada haid tak sama dengan yang sudah tak ada tak ada haid ha, dia tak sama kan ha, sebab ada kes ada yang bagi tahu ada yang cakap dengan saya dia kata uh, saya dah habis tempoh idah suami tak rujuk pun kami pun tak tahu kami ingat ke kena cukup tiga baru bercerai sebab dia baru lafaz ha satu kami duk ingat kalau dah lafaz ketiga bau saya ni dah tak jadi isi dia sebenarnya lafaz satu pun kalau tak rujuk dan tempo idah habis lah tamat tempo idah tu kan bye bye lah tak boleh lah tak ada hubungan lah nak kahwin kena nikah lain lah dia tak tahu jadi bersama ada anak pula oh pening Allah pening kita pun jadi pening dia cerita tu lepas dua orang anak keluar lah mana tak pening masalah orang kita ni sebelum tu tak mahu cerita benda dah berlaku pun nak cerita ha, dia sama lah sebab so, so, dia lah botol benda tu babi lah hang sebelum makan tanya lah <laughs> ini benda nak makan Pun nak tanya halal tak halal sebab sebelum makan lah kena tanya kan ha. jadi kompleks lah kita nak cakap pun Allah dia jadi pening itu pun dipanggil nikah yang nikah yang fasih ya. Okey, baik. Dan yang terakhir adalah pernikahan yang fasik tu juga adalah sorry, yang terakhir adalah pernikahan sesama mahram. Mahram sama ada mahram secara langsung atau mahram secara tidak langsung. Saya tak langsung ni melalui susuan. Kadang-kadang nah, ya. dia tak tahu kawan tu adik-beradik susuan dia kahwin. Kawan-kawin Elok bau seronok nak pergi pi suak kek, mai mak susuan. Hei, hampa dua-dua ni mak cik susukan dulu. Allah, mak dia dah meninggal lah. Pak dia baru ingat betul lah habis cerai balik. Eh. Tak jadi suak kek. kan eh. padahal dia cinta lah. tapi tak kenal eh. masa kecil-kecil menyusu -kecil, ha, sebab tu dalam Islam dia kena rekod sebab tu lah orang perempuan ni paling sesuai jadi accountant ya, Allah Ta'ala jadikan orang perempuan ni Sebaik-baik pengurus harta suami Sebab dia very kalkulatif Memang Allah train orang perempuan macam tu Yelah Kalau hit dia keluar Dia kena rekod Hari ke berapa Habis berapa Ni mesti kena ingat lah benda tu Kan Sakit. Banyak benda orang perempuan dia kena banyak mengira Idah ha, Idah hari pertama lah Ni nak cukup Tiga kali suci hari pula Ni kena kira Oh lelaki dia relax Dia tak ada apa Idah Ha, tu keadaan dia pun tak ingat ha. tarikh kahwin pun dia tak ingat kan, ha. tarikh <tell> semua tarikh yang dia tak ingat tarikh dia hidup dia ingat ha. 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 Uh, sebab dia tak bersifat kekletif tu ya. ah, tu Allah jadikan berbeza-bezalah kehidupan antara satu dengan yang lain okey wallahu ta'ala alam kita tanggululah sampai ayat 22 nanti insyaAllah ni masa akan datang, kita akan sambung